Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah rasulul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita banyakkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat sama-sama kita berkumpul pada petang ini meneruskan rauhah asar yang dianjurkan bersama dengan Ma'had Tahfiz Al-Imam Syafi'i Matis yang dipimpin oleh Al-Fadhil Ustaz Zuhair Abdullah, dan kita menyambung kembali bacaan kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Faslun wa yanbaghi lahu an yarfuqa biman yaqra'a alayhi. Kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bi'ulumihi wa ulumi masyayikhina wa bi'ulumikum fid darain amin amin rabbal alamin. Al-ihsan lil muta'allim, ini bersifat ihsan kepada para penuntut ilmu. Faslun, qala al-musannifu wa yanbaghi lahu an yarfuqa biman yaqra'u alayhi wa an yurahhiba bihi wa yuhsina ilaihi bihasabi halih. Hendaklah bagi seorang guru tersebut berlemah lembut kepada sesiapa yang datang membaca dengannya. Wa an yurahhiba bih, serta menterhib ataupun memberikan sambutan yang baik kepada murid tersebut. Wa yuhsina ilaihi bihasabi halih, dan yuhsina ilaihi bihasabi halih, melakukan kebaikan dan ihsan kepada murid tadi sekadar keadaan dan kemampuan guru tadi. Faqad urwina an Abi Harun Al-Abdi qala, telah kami riwayatkan, kata Imam Nawawi, daripada Al-Imam Abi Harun Al-Abdi qala, kata beliau, kunna na'ti Aba Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu fayaqulu, kami telah datang bertemu dengan Sayyiduna Aba Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, fayaqulu marhaban biwasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani kalimah terhib daripada Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri. Kata beliau, selamat datang. Ini urahibu marhaban. Ini marhaban i'rabnya maf'ul mutlaq. Marhaban biwasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Selamat datang kepada orang-orang yang diwasiatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna an-nasa lakum taba'un, sesungguhnya manusia nanti akan mengikuti kalian. Wa inna rijalan ya'tunakum min aqtaril ardi yatafaqqahuna fid din, dan nanti akan datang satu kelompok yang akan belajar ilmu agama kepada kalian daripada seluruh pelosok dunia. Fa idza ataukum fastawsu bihim khaira, kalau mereka datang kepada kalian, maka istawsu bihim khaira, saya mewasiatkan, wasiatkan kepada kalian semua untuk melakukan kebaikan kepada mereka semua yang akan datang belajar dengan kalian. Rawahu Tirmidzi wa Ibnu Majah wa ghairuhuma. Warwina nahwahu fi Musnad ad-Darimi an Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu, dan kami riwayatkan seumpamanya, telah diriwayatkan kepada kami seumpama hadis ini, hadis yang telah dibacakan, maksudnya hampir fi Musnad ad-Darimi an Abi Sa'id an Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu. Dan kita sedia maklum, perkataan nahwu dalam hadis ada sedikit perbezaan mengikut sebahagian pandangan ulama daripada mithlahu. Bila sebut warwina nahwahu fi Musnad ad-Darimi
an Abi Sa'id an Abi Darda radhiyallahu taala anhu, dengan maksud diriwayatkan dengan maksud yang sama tetapi lafaznya berbeza. Tapi kalau disebut warwina mislahu fi musnadid Darimi, maka maksud dan juga lafaznya sama. Di sini warwina nahwahu, dia gunakan nahwa dengan makna berbeza pada maksud dan juga berbeza pada lafaz tetapi sama pada maksudnya, bahawa Nabi mewasiatkan untuk melakukan kebaikan kepada para murid yang datang belajar ilmu dengan para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in. Jadi arahan tadi bukan hanya kepada para sahabat, juga kepada para tabi'in yang menjadi guru, dan seterusnya sampailah kepada para guru yang bersambung silsilah pengajian mereka sehingga kepada Sayyidil Wujud Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka juga diwasiatkan dengan sedemikian. Ikhlasun nasihatilah. Ini antara akhlak guru juga kepada muridnya, iaitu ikhlas dalam menasihati muridnya. Faslun. Wa yanbaghi an yabzula lahum an-nasihata. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ad-dinu an-nasihatu. Qulna liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa 'ammatihim. Ini fasal berkenaan dengan guru perlulah yabdhula lahumun nasihata, hendaklah menasihati muridnya. Ini kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, agama itu nasihat. Ini agama itu rukun besarnya antaranya adalah nasihat. Jadi terbina agama dengan an-nasihatu. Nasaha dengan makna dirincikan ataupun dikeluarkan, diambil yang terbaik untuk disampaikan. Itu maksud nasihat. Kalau kita sebut nasahtus thawb. Nah, nasahtus thawb maksudnya saya telah menjahit ataupun dibuang. Orang yang sedang menjahit dia akan buang benang-benang yang berlebihan dan juga dipilih benang yang terbaik untuk dilakukan jahitan tadi. Tamam? Jadi proses nasaha al-thawb tadi ini berlaku dengan jarum dan juga benang untuk menjahit dan membina satu pakaian yang cantik. Maka perlu ada unsur-unsurnya, nah, iaitu jarum dan seumpamanya, dan zahir kita lihat memang ianya akan menyakitkan kalau dicucuk. Nah, untuk melubangkan kawasan untuk dimasukkan dengan benang, tetapi hakikatnya untuk pembinaan yang baik, untuk membina satu pakaian yang indah dan cantik. Maka begitu juga proses nasihat. Proses nasihat biasanya akan melalui proses yang memedihkan, menyakitkan. Nah, tetapi tujuannya satu, iaitu untuk membina pakaian yang indah dan baik. Tamam? Berbeza dengan fadhihah. Fadhihah adalah untuk memalukan, merosakkan, menghancurkan dan menjatuhkan seseorang. Maka ad-din an-nasihah. Agama adalah tujuannya nasihat. Qulna liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa 'ammatihim. Wa minan nasihati lillahi ta'ala wa li kitabihi, dan di antara nasihat kita kepada Allah, nasihat bagi Allah, dan nasihat bagi kitab Allah subhanahu wa ta'ala, bukan kepada Allah. Dan kita nasihat kepada Allah. Nasihat bagi untuk seorang tadi mengenal Allah subhanahu wa ta'ala, mengenal kitab Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana caranya? Ikramu qari'ihi wa talibihi. Memuliakan pembaca kitabullah dan penuntut bagi ilmu di dalam kitabullah. Itu antara nasihat lillahi wa li kitabihi. Orang datang belajar di pondok, orang yang datang belajar di ma'at tahfiz contohnya, ini dimuliakan, diberikan perhatian. Kalaulah pembacanya begitu, apatah lagi gurunya dimuliakan. Wa irsyaduhu ila maslahatih. Dan guru tadi memberikan petunjuk kepada maslahah murid tersebut, dunia dan akhiratnya, seperti yang disebutkan oleh Al-Imam Badruddin Ibnu Jama'ah di dalam kitabnya Tazkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'allim.
Dalam kitab tersebut dibahaskan bahawa guru perlu memberikan petunjuk untuk maslahah para muridnya dunia dan akhirat. Nah, warifqu bihi, nah, berlemah lembut dengan para muridnya, yakni mengasihi para muridnya. Bukan mesti lazim para guru mesti lembut dengan muridnya dengan makna dia tidak boleh untuk memarahi muridnya. Tak, rifqu dengan maksud di sini adalah mengasihi para muridnya. Wa musa'adatuhu ala talabihi bima amkan, membantu para muridnya dengan sekadar yang dia mampu. Wa ta'lifu qalbi talibi, nah, iaitu menyusun ataupun menggabungkan hati para muridnya. Apa maksud ta'lifu qalbi talib? Iaitu agar murid tadi tidak menjadi seorang yang liar daripada ilmu. Ini mengikat hati muridnya dengan ilmu. Bukan dengan dirinya, tak, dengan ilmu. Wa an yakuna samhan bi ta'limihi fi rifqin. Wa an yakuna samhan bi ta'limihi. Dan hendaklah dia samhan, jadi orang yang bertoleransi dalam pengajiannya, dalam fi rifqin, dalam penuh lemah lembut, mutalattifan bihi, dan juga talattuf, juga lembut dengan maksud tersebut, wa muharridan lahu ala ta'allum, dan menyuruh, memberikan semangat kepada para muridnya untuk teruskan belajar. Bertengok apa yang disebutkan oleh sebahagian ulama yang dikatakan oleh Syekh Muhammad Al-Hajjar rahimahullahu ta'ala, iaitu dengan menyebutkan perkara yang mencintakan murid tadi dengan ilmu, muraghiban wa muhabbiban lil ilm. Antaranya apa? Disebutkan wasiat Sayyidina Luqman Al-Hakim kepada anaknya. Apa yang Sayyidina Luqman sebut? Ya bunayya, kata beliau. Ini tak ada dalam kitab. Alaika bi mujalasatil ulama. Hendaklah kamu wahai anakku duduk dengan para ulama. Wasma' kalam al-hukama, dan dengarlah kalam para ahli bijak pandai. Wazahimhum birukbataik. Maksudnya pergilah bertemu dengan mereka sehingga bertemu dua lututmu dengan mereka. Maksudnya apa sini? Zahimhum dengan maksud bersungguh-sungguh untuk mendapatkan mereka. Fa inna Allah Ta'ala la yuhyi al-qalba al-mayyita binuril hikmah. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menghidupkan hati yang mati dengan cahayanya hikmah. Kama yuhyi al-arda al-maytata biwabilil matar. Seperti dihidupkan tanah yang mati dengan air hujan yang deras. Qauluhu alaihi salatu wassalam, dan Nabi juga menyebut, idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Kalau kamu melalui taman-taman syurga, maka irta'u, duduklah di tempat tersebut. Nah, jadi farta'u, cuba tengok dalam ni, cuba buka. Apa maksud irta'u segi lughah ni? Idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Rata'a. Saya dah berkata rata'a. Ada. Banyak. Benar. Ya, rata. Dia berrata'a, yani akalat ma sya'at wa babuhu qada'a. La yuqalu kharajna nal'abu wa narta', ay nan'amu wa nalhu. Yani idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Farta'u maksudnya duduk dengan nan'am. Nah, kalau bahasa ni nalhu, duduk dengan tenang, duduk dengan dengan orang panggil dengan penuh kesukaan maksudnya. Bukan hanya duduk semata-mata, tapi duduk dengan penuh
kesenangan maksudnya. Farta'u. Qalu ya Rasulullah wa ma riyadul jannati. Maka para sahabat bertanya, apakah riyadul jannah? Qala majalisul ilmi. Majalisu al-ilmi, iaitu majlis-majlis ilmu. Jadi ini antara benda-benda yang perlu diberikan perhatian kepada para murid untuk mereka terus berada dalam ilmu, berada dalam majlisnya, dibacakan nasihat para ulama, dibacakan kisah hidup para ulama, diceritakan kepada para penuntut ilmu dan anak-anak kita dengan kemuliaan yang Allah Ta'ala berikan kepada ilmu dan para ulama dan juga para penuntut ilmu. Maka itu akan menerbitkan semangat kepada mereka, dan itu termasuk an-nasihatu lillahi wa li kitabih. Dan kata Syekh lagi, wa yanbaghi an yadhkura lahu fadilata dhalika liyakuna sababan fi nashatih. Dan hendaklah guru menyebutkan kelebihan tersebut, yakni kelebihan ilmu kepada muridnya, kepada yang datang belajar dengannya, untuk menjadi sebab kepada bersungguh-sungguhnya, wa ziyadati fi raghbatih, dan menambahkan keinginannya dengan ilmu, wa yazhadahu fid dunya, dan meletakkan perasaan zuhudnya dengan dunia, dengan makna dunia tidak berada dalam hatinya, sebaliknya hanya berada di tangannya, wa yasrifahu 'anir rukuni ilaiha, dan menjauhkan dia daripada rukun ila dunia, wal ightirari biha, dan tertipu dengan dunia. Rukun maksudnya muyul, ataupun dia akan berpaut dengan dunia dan juga tertipu dengan dunia. Jadi ini sya'nu asy-syaikh ataupun guru mendidik para muridnya dengan tujuan tersebut. Kemudian wa yadhkura lahu, ini ataf kepada an tadi, wa an yadhkura lahu fadilatal ishtighali bil Quran, dan diingatkan kepada muridnya kelebihan menyibukkan dirinya dengan Al-Quranul Karim, wasairi ulumi syar'iyyati, dan juga menyibukkan dirinya, kelebihan menyibukkan diri dengan seluruh ilmu-ilmu syar'iyyah, wa huwa tariqul arifin, dan ini adalah maksudnya ishtighal bil Quran, ishtighal bisairi ulumi syar'iyyah adalah tariqul arifin, jalannya para arifin, yani al-arif billah, wa ibadillahi salihin, dan jalannya para ibadillahi salihin. Ini fadilah ishtighali bil Quran wa sairil ulum adalah tariqul arifin wa tariq ibadillahi salihin, wa anna dhalika rutbatul anbiya'i alaihimus salatu wassalam, dan ilmu adalah kelebihan dan kedudukan para anbiya alaihimus salatu wassalam. Nak menjadi para anbiya mustahil. Tapi Nabi SAW menyebut al-ulama warathatul anbiya. Maknanya kalau kata cukuplah dengan kelebihan ilmu, dianggap pewaris ilmu tadi, ataupun pemilik ilmu, ataupun orang yang berilmu tadi dianggap sebagai warathun Nabi, pewarisnya Nabi alaihimussalatu wassalam. Dan bila Nabi mengatakan al-ulama warathatul anbiya, Nabi tidak mengatakan bahawa keturunanku sahaja yang merupakan keturunan para Nabi. Tak. Tapi Nabi menyambung keturunannya dan menyebut dengan secara jelas bahawa ilmuwan dan para ulama itu adalah pewarisnya anbiya alaihimussalatu wassalam. Bukan Nabi seorang. Al-ulama warathatul anbiya. Nabi tak kata al-ulama warathati. Tak. Nabi tak kata ulama adalah pewarisku. Tapi Nabi kata al-ulama warathatul anbiya, yakni pewarisnya para anbiya alaihimussalatu wassalam. Dan Nabi tak kata al-ulama warasatul rusul, kerana rusul lebih khusus, tapi kalau Nabi lebih umum. Maknanya para ulama adalah pewarisnya seluruh anbiya alaihimussalatu wassalam yang telah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dan berakhir dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah tamatnya zaman kerasulan dan kenabian, maka siapa yang meneruskan jalan tadi? Al-ulama, para ulama. Maka kerana itu kemungkinan untuk seorang tadi menuntut ilmu sehingga dia menjadi alim mungkin, sya'nul mungkin, perkara yang boleh untuk seorang tadi berusaha ke arah tersebut. Tetapi perlu juga diingatkan bahawa kedudukan tadi kedudukan yang berat dan akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala.
Cuma bagaimana keadaan seorang tadi menerima ujian tadi berdasarkan kepada apa yang telah disiapkan oleh Allah kepadanya. Asyaddul bala al-anbiya summa al-amsalu fal-amsal. Semua yang paling berat menerima ujian adalah para nabi, dan kemudian yang seumpama dengan jalan mereka dan seumpama dengan yang mengikuti jalan mereka tersebut. Jadi summa al-amsalu fal-amsal. Boleh. Seterusnya, wa yanbaghi an yushfiqa 'ala at-talib. Hendaklah guru tersebut isfaq 'ala at-talib. Ay yushfiqa 'ala at-talib maksudnya sentiasa bersifat syafaqah, kasih kepada para muridnya. Berarti tengok daripada tadi Imam Nawawi rahimahullah menyebut tentang kasih kepada murid. Mencintai murid-muridnya. Kenapa? Karena mereka adalah rukun di dalam ilmu. Dan mereka adalah tujuannya, ataupun yang bahasa yang lain kita nak sebut apa dia? Dia adalah para murid ini adalah seperti yang tadi disebut wasiatnya Nabi SAW. Karena mereka adalah penerus kepada ajarannya Anbiya SAW. Karena setiap orang dia akan meninggalkan warisnya. Dan waris yang paling besar bagi seorang guru adalah para muridnya. Yang akan membawa akhlak gurunya, yang akan membawa apa yang dicita-citakan oleh gurunya. Itu seorang guru tadi, kalau dilihat, sebenarnya menanggung cita-cita guru sebelumnya. Dan menanggung akhlak guru sebelumnya. Kalau dilihat. Dan kalau disambung titih perjalanan pengajiannya, akan dilihat akhlaknya tadi adalah hasil daripada didikan apa yang telah disambung dengan silsilah pengajiannya. Yang itu yang akan diturunkan melalui silsilah tadi, dan bersambung dengan siapa? Sambung dengan silsilah yang paling besar, iaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tujuannya untuk sambungan tersebut. Jadi kalau kata ini penerus sambungan dia, maka dia perlu untuk berkasih kepada yang meneruskan sambungan tadi, seperti seorang lelaki mengasihi anaknya. Kenapa? Kerana tahu ini mempunyai hubungan dengan darahnya, yang akan meneruskan keturunannya, yang akan menjalankan segala apa yang dicita-citakan oleh ayahandanya. Faham? Maka itulah seorang guru dengan muridnya. Malah kadang guru lebih menyayangi muridnya dibandingkan dengan anaknya sendiri, dan diberikan masa kepada muridnya lebih daripada anak-anaknya sendiri. Faham? Ini sifatnya guru. Wa ya'tani bi masalihihi, dan dia memberikan perhatian penuh kepada maslahah para muridnya. Ka'tinaihi bi masalihi waladih. Tengok. Seperti mana dia mengambil berat tentang masalah ataupun maslahah anaknya. Wa masalihi nafsih, seperti dia juga mengambil berat tentang maslahah dirinya. Kalaulah guru tadi dia apa yang berkait dengan kebaikan dirinya, maka sepatutnya juga dia melakukan yang sama kepada para muridnya. Wa yujriya, ini ataf kepada an yushfiqa, wa yujriya al-muta'allima mujra waladihi fi syafaqati alaihi, dan dia menjalankan para muridnya seperti mana seperti mana anak-anaknya pada kasih sayang ke atasnya. Jadi maksudnya sama. Seperti mana dia kasih kepada anaknya, maka dia juga kasih kepada para muridnya. Seperti anaknya ditegur ketika melakukan kesilapan, para muridnya juga ditegur ketika melakukan kesilapan. Dinasihati ketika mana perlu dinasihati. Kalau guru tadi tidak menasihati, tidak menegur para muridnya, maka dia bukan guru pada ketika itu. Dia ingin melihat muridnya rosak pada ketika tersebut. Dia ingin melihat muridnya jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka hadza laisa syekh, hadza laisa al-muta'allim, al-muallim. Itu bukan guru, itu orang yang nak jaga diri dia. Tamam? Dia akan pertahan diri dia, nak bagi yang penting murid dia rosak pun tak ada masalah apa. Sama ada dengan dunia dan akhirat. Sebab tu guru yang sepatutnya dijadikan panduan adalah guru yang tidak akan membiarkan muridnya dalam keadaan yang jauh daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Tamam? Kenapa? Karena mereka adalah warathun Nabi. Karena pewarisnya Nabi alaihi wassalatu wassalam tidak akan membiarkan orang yang berada di bawah tanggungjawabnya dimasukkan ke tempat yang tak sepatutnya. Tamam? Tempat mana yang tak sepatutnya? Neraka Allah Ta'ala dengan sebab kelalaian daripada diri seorang tersebut. Jadi wasabru. Sabru ataf kepada mana?
fi syafaqah alaihi was-sabri ala jafaihi. Ataf kepada fi syafaqah. Was-sabri ala jafaihi wa su'i adab. Minta maaf. Ataf kepada mana ni? Yanbaghi an yushfiqa ala at-talib wa ya'tani bi masalihihi ka'tinaihi bi masalihi waladihi wa masalihi nafsihi wa yujri al-muta'allima mujra waladihi fi syafaqati alaihi. Aywa, na'am. Wal sabri ala jafai. Siapa dia yang sabar? Guru. Guru bersabar dengan kerasnya murid. Ada murid keras, bukan semua murid sama. Wasu'i adabi. Buruknya adab murid tadi. Datang, sebab tu murid datang untuk diajar. Nama pun pelajar. Pelajar. Maksudnya yang digunakan ataupun macam penyapu. Penyapu apa dia? Alat untuk menyapu. Pelajar maksudnya apa dia? Dia sesuatu yang digunakan untuk belajar. Pencuri. Ini bukan sesuatu lah, seseorang. Sesuatu tu macam benda pula. Penyapu, alat untuk menyapu. Betul? Lagi apa dia lagi? Apa ni? Pembaris. Alat untuk meletakkan garisan yang baik. Betul? Pelajar, seseorang yang belajar. Pencuri, seorang yang mencuri. Betul? Perompak, semua semua. Maksudnya ada kait dengan penggunaan dia. Apa yang dia diletakkan dengan apa yang dia lakukan. Penyapu, orang tak guna. Bila nama apa penyapu? Dia guna untuk penyapu. Orang takkan guna dia untuk apa dia? Untuk jadikan sebagai apa ni, pen. Sebab dia penyapu. Yang ni diletakkan wadu'ul wadi'. Seorang meletakkan tadi dengan maksud untuk apa? Untuk menulis. Untuk menulis lah, untuk menyapu. Betul lagi? Apa lagi? Pemadam, apa dia? Pemukul. Pengukur. Pengukur apa dia? Pengukur apa pula tu? Oh, pengukur badan. Pengukur badan daripada badan sendiri. Baik. Apa saja apa? Lepas tu kalau sebut talib, kalau sebut pelajar, maksudnya bukanlah seorang pelajar kalau dia tidak gunakan masanya untuk belajar. Kalau nama pun guru sebagai apa? Pendidik. Pendidik. Maka dia akan bersifat dengan tujuan tersebut. Yang ini mendidik. Mendidik anak-anak muridnya dengan melakukan kebaikan, dan dia akan bersabar dengan kekerasan dan juga su'u adabih. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah contoh tauladan yang paling besar dalam perkara tersebut. Tamam. Arab Badui, kalau tengok ketika mereka bicara dengan Rasulullah, ya tidak ada adab. Tak ada adab. Kalau dia mai cakap dengan Nabi ni, Allah serupa dengan kawan-kawan dia. Mai belakang Nabi SAW, tarik kain yang dipakai oleh Nabi di tengkok, kain burdah Nabi ditarik sampai berbekas tengkok Nabi SAW. Buruk adab. Tapi Nabi layan dengan penuh kasih sayang. Minta kepada Nabi dengan benda yang kadang-kadang dengan cara yang luar daripada adab yang bagus. Bagi kepada aku harta yang dimiliki oleh Allah, bukan kamu punya. Wah. Kemah nak kalau main itu ke hebat lah. Mai harta yang Allah Ta'ala bagi kepada kamu, bukan kamu punya. Nabi gelak. Dan Nabi suruh bagi kepada dia. Ambil, bagi kepada dia. Dan mereka balik menjadi orang yang araqul qulub, yang paling lembut hatinya, yang datang dengan keadaan kerah, jafa, yang terkenal dengan sifat mereka yang buruk. Tapi setelah balik duduk dengan Nabi dalam masa yang sekejap sahaja, mereka balik sebagai orang yang paling araqul qulub, yang paling lembut hatinya, yang paling kasih kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena barakahnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tamam. Wa yu'azzirahu fi qillati adabihi fi ba'd al-ahyan. Dan guru tadi yu'azzirahu, yakni apa ni? Minta maaf. Wa ya'zurahu. Wa yu'azzirahu, bukan yu'azzirahu. Wa ya'zurahu fi qillati adabihi fi ba'd al-ahyan. Dan guru tadi uzur. Maksudnya mengambil uzur kepada murid tadi dengan qillatil adab. Dengan kurangnya adab murid tadi, guru tadi maafkan. Khair insya-Allah. Pada sebahagian keadaan.
fa innal insana mu'arridun lin naqais. Karena manusia ini adalah tempat kepada kekurangan. La siyama in kana saghira sinni. Lebih-lebih lagi atau khususnya kalaulah murid tadi umurnya kecil. Budak-budak. Kadang-kadang cakap dengan ustaz, dengan tok guru dia, cakap dengan keadaan yang tidak ada tata susilanya, maka dimaafkan, diajarkan dengan baik kepada murid tersebut sehingga nanti dia akan reti dengan sendiri. Wa yanbaghi an yuhibba lahu ma yuhibba li nafsihi. An yuhibba lahu ma yuhibbu li nafsihi min al-khairi. Maksudnya hendaklah bagi guru tersebut yuhibba lahu ma yuhibbu li nafsihi. Dia menyukakan, dia suka kepada apa yang diperolehi muridnya seperti mana apa yang dia suka kepada dirinya dengan kebaikan. Wa an yakraha lahu ma yakrahu li nafsihi min an-naqsi mutlaqan. Dan dia tidak menyukai dengan apa yang tidak dia sukai pada dirinya mengenai muridnya daripada kekurangan secara mutlak. Mutlak naqais maksud dia apa dia? Hatta daripada akhlaknya, daripada perkara yang tidak baik dan seumpamanya. Tidak akan disukai kepada muridnya mutlaqan. Secara mutlak. Dan dia akan suka kepada guru, kepada apa yang dia sukai bagi dirinya, terhadap yang dia suka, dia suka juga dapat kepada muridnya daripada apa? Minal khair. Daripada perkara yang baik-baik. Yang baik-baik dia suka. Wa qad sabata fi as-sahihaini an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, dan ada sabit riwayat daripada sahihain, riwayat Imam Bukhari dan Muslim daripada Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidaklah beriman salah seorang di kalangan kalian hatta yuhibba li akhihi, sehinggalah dia mencintai saudaranya ma yuhibbu li nafsihi, seperti mana apa yang dia sukai kepada dirinya. Kalau kita suka seorang tadi mendapatkan, kita suka kita mendapatkan kejayaan, maka kita juga suka kalau saudara kita dapatkan kejayaan. Bukan seorang yang beriman, yang sempurna imannya, yang bagus imannya, kalau dia suka dia dapat kejayaan, tapi ketika temannya mendapatkan kejayaan, dia akan bersifat dengan sifat yang tidak baik. Bukan sifat seorang mukmin yang sebenar juga. Kalau kata dia suka dengan kebaikan dan juga dengan amal taat kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika dia melihat saudaranya yang lain melakukan ketaatan, maka dia jadi membenci dengan perkara tersebut. Ini maksudnya ada sesuatu yang disembunyikan dalam hati. Kita suka kalau kita nak buat baik ke orang. Jadi ada orang lain tolong buat baik dah. Hak kita niat tadi ni. Kita sepatutnya jadi apa? Jadi seronok. Kenapa? Kawan-kawannya orang tu boleh buat baik macam saya buat. Saya nak buat tu. Jadi dia dah buat. Alhamdulillah. Tengok lagi kalau kata dia jadi ahli politik maksudnya. Ahli politik. Dia kalau kawan ni tengah pilihan raya pula kan. Kawan ni pergi bagi dekat satu kawasan, dia kata mana boleh. Kita kena bagi juga. Kalau tidak lagi rugilah. Ni orang panggil sifat ahli politik. Dia tak suka dengan apa yang dibagi. Patutnya bagi kita kena suka dengan apa yang diberikan oleh saudara kita ataupun yang didapatkan oleh saudara kita, kita juga suka. Itu adalah tanda iman seseorang tersebut. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, akramun nasi alayya jalisi alladhi yataqatta an-nasa hatta yajlisa ilayya law istata'tu an la yaqa'a az-zubabu ala wajhihi la fa'altu. Manusia yang paling aku kasih, kata Nabi. Kata Sayyidina Ibn Abbas. Ibn Abbas kata apa? Akramun nas, yang paling mulia di sisi aku, jalisi alladhi yataqatta an-nasa hatta yajlisa ilayya. Yang ini orang yang datang belajar denganku. Yang dia melangkaui manusia untuk datang belajar denganku. Tamam? Terus seorang guru sepatutnya murid yang datang untuk belajar dengannya, dia perlu berikan perhatian. Perlu berikan perhatian. Dan perlu memuliakan murid tadi dengan yang selayaknya bagi mereka. Ditinggalkan keluarga, ditinggalkan orang-orang yang dikasihi dan seumpamanya hanya semata-mata untuk datang berguru. Maka kalau kata tidak diberikan layanan dan sepatutnya kepada para muridnya, iaitu dengan maksud memberikan didikan dan tunjuk ajar kepada para muridnya, maka ini adalah bersikap khianat dengan ilmu yang telah diberikan oleh Allah. Law istata'tu, kata Imam Ibnu Abbas, kalaulah aku mampu, alla yaqa'a az-zubabu ala wajhihi la fa'altu.
kalaulah aku mampu untuk tidak menyebabkan lalat singgah pada wajah mereka, aku akan lakukan. Maksudnya di mana ni? Mubalaghah pada syafaqah. Mubalaghah pada al-hirs 'ala al-khair. Maksudnya tamak untuk dapatkan kebaikan kepada muridnya. Wa fi riwayatin inna dzubaba la yaqa'u 'alaihi fayu'zini. Kalau sesungguhnya lalat singgah pada wajahnya ataupun terkena pada dirinya, maka itu menyakitkan guru. Maksudnya Al-Imam Ibn Abbas ingin memaklumkan kerana zubab adalah contoh paling kecil. Ataupun contoh paling kecil bagi sesuatu yang bersifat azab yang dilihat dengan mata. Antara contohlah zubab ni. Tamam? Jadi kalaulah benda macam ni terkena kepada para muridnya pun dia berasa hati, bagaimana yang besar-besar? Kalau kerosakan dan keburukan berlaku kepada muridnya. Kalau zubab berkait dengan dunia, bagaimana kalau yang terkena tadi dengan berkait dengan akhirat? Apatah lagi itu akan menyebabkan gurunya jadi sakit pada ketika itu. Tamam? Yu'zini, kata Imam Ibn Abbas. Tengok macam mana sikap seorang guru terhadap para muridnya, dan terkadang dengan baiknya sangka para guru tadi kepada murid-muridnya sendiri menyebabkan murid tadi menjadi orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu para guru jangan terlalu cepat sangat meletakkan celaan kepada para murid. Kalau marah macam mana kita sekalipun kepada murid kita, jangan diucapkan ucapan yang buruk kepada murid kita. Saya tak reda dengan ilmu kamu. Saya tak reda dengan apa yang saya bagi kepada kamu. Saya tak ini. Ini bukan sikap guru yang baik. Guru yang sepatutnya dilakukan adalah mendoakan dengan kebaikan kepada para muridnya. Mahmakan, bagaimana buruk sekalipun muridnya tadi, maka didoakan kepada para muridnya. Kenapa? Ana huwa bimanzilati waladi. Kerana dia seperti anaknya. Sebenarnya seorang ayah ketika marah macam mana aku kepada anaknya, dia tak akan sebut kata kamu bukan anak aku. Jadi orang ni terlupa. Terkeluar daripada hak yang sepatutnya. Macam mana pun anak dia anak dia. Marahlah macam mana pun anak dia. Betul tidak? Macam tu juga guru dengan para muridnya. Macam mana marah pun ni murid saya. Saya kena didik dia. Saya kena bimbing dia. Kalaupun dia lari daripada saya, doakan dia dengan kebaikan. Itu. Saya tak reda dengan dia. Ini budak tak jadi sampai bila-bila. Ini kata. Dan kadang-kadang ada guru-guru yang sampai di luar daripada keadaan. Tapi cuba tengok para masyayikh, hatta ketika mereka tidak meredai dan juga tidak memberikan kebaikan kepada murid jadi melakukan sesuatu yang buruk kepada gurunya, diucapkan juga dengan ucapan yang baik. Seperti yang disebutkan dulu cerita seorang murid yang belajar dengan gurunya berapa tahun tu. Ada yang saya cerita dalam Facebook, ada cerita berkenaan dengan keburukan seorang yang melanggar suhbah dengan gurunya. Nama apa tak ingat dah. Ada ingat tak? Ada boleh cari. Saya tengok balik, kita baca balik. Selalu lupa nama saya. Ada? Ya. Apa dia tulis dia? Mari, nak baca. Cari tak jumpa. Ni dia. Ni balasan orang yang kufur dengan nikmat suhbah. Ni Abu Hasan As-Sarifi. Tulis Abu Hasan As-Sarifi. Nanti nak tanya balik, nanti lupa. Tulis kat depan pun tak apa. Dengan tulis kat itu, tulis kat muka surat depan sekali. Sebab tu lagi senang nak cari. Kalau tidak, tak payah nak cari. Hal tu pun nak kena ajak. Abu Hasan As-Sarifi ini belajar dan mengambil ilmu dengan Al-Arif Billah Abul Hasan Ali bin Osman Asy-Syawi. Dia Abul Hasan As-Sarifi. Gurunya Abul Hasan Ali bin Osman Asy-Syawi. Abu Hasan Ali bin Osman Asy-Syawi. Jadi dia berkhidmat dengan Al-Imam Abu Hasan Ali Asy-Syawi rahimahullah lama masanya. Puluhan tahun. Bukan 4 tahun tak balik. Puluhan tahun. Ini khidmat dengan gurunya. Dan gurunya Arif Billah. Sehinggalah beliau dikenali dan tersebar tentang beliau di seluruh pelosok negara. Semua orang kenal. Kenal siapa? Abu Hasan As-Sarifi. Ini murid yang berkhidmat dengan gurunya lama. Akhirnya, dia juga ada pengikut.
Sehinggalah dia terpaksa berpindah tempat daripada bersama dengan gurunya, terpaksa pindah tempat ke satu tempat namanya Abu Bin. Dan ini tersebar ke seluruh pelosok Maghrib pada ketika itu dengan ketinggian keilmuan beliau dan juga zahir daripada beliau karamah-karamah yang luar biasa. Banyak karamah dia. Dan sampailah satu peringkat dia sangka dia lebih tinggi daripada gurunya sendiri. Bila ada ramai anak murid, tok gurunya biasa saja mungkin. Tak ramai anak murid macam dia. Maka dia pun rasa dia lebih hebat daripada gurunya. Maka ini menyebabkan dia tak mau nisbahkan dirinya kepada gurunya tu. Tak mau sebut. Ni berlaku ni. Tu kawan saya dulu ni mengaji dulu sekali ya. Yang ni dulu senior saya dulu. Tok guru dia mengaji Azhar, dia pun pergi Azhar juga. Lepas tu dia akan sebut nanti, saya belajar di tempat yang sama dengan seorang sahabat saya namanya Syekh Fulan. Guru dia sendiri disebut dengan nama, maksudnya dia tak mau nisbahkan tu. Tak mau sebut kata dia anak murid kepada Al-Imam Asy-Syawi, Al-Imam Abdul Hasan Ali bin Osman Asy-Syawi. Jadi bila Sarifi pulang ke negerinya, satu hari gurunya Al-Imam Asy-Syawi rahimahullah menunggu kedatangan muridnya untuk datang melawatnya, tapi tak didatang. Tak main lawat gurunya langsung selepas itu. Satu hari Al-Imam Asy-Syawi rahimahullah, ini Al-Imam Abdul Hasan Ali bin Osman Asy-Syawi rahimahullah, kata kepada para muridnya, jom kita sama-sama melawat Al-Imam Abdul Salam bin Mashish rahimahullah, pergi maqam Imam Abdul Salam bin Mashish. Jadi dalam perjalanan mereka, dalam perjalanan tersebut, kata beliau, bolehlah kita melawat muridku As-Sarifi. Ini guru, tengok, Masya Allah. Walaupun dia tahu, kata tu, anak murid dia ni dah memutuskan hubungan dengan dia. Malah dengan lebih berat lagi daripada dia, As-Sarifi pergi pula bertemu di Murakish. Ini Murakish, ambil terus dengan guru kepada gurunya. Yakni pergi jumpa dengan tok guru kepada Al-Imam Asy-Syawi, iaitu Al-Imam Abu Muhammad Al-Ghazwani rahimahullah. Maksud tok guru kepada tok guru dia masih hidup. Hafiz, sabar. Nanti ni tak buat, kita sembang lagi. Sabar. Jangan banyak sangat. Mengganggu pengajaran Ustaz. Boleh Hafiz? Boleh, alhamdulillah. Sabar Hafiz, sabar. As-sabru minal iman. Jadi bila dia pergi sambung terus dengan Sayyidi Al-Ghazwani rahimahullah, dia tak sinisbah terus dengan gurunya Asy-Syawi. Jadi kerasanat ni sambung terus dengan tok guru. Ini murid yang Masya Allah tabaraka. Ini ramai zaman dah, ramai semua. Sama? Dia mengaji dengan seorang guru, kemudian dia jumpa dengan guru kepada guru dia. Terus dia nisbah dengan guru kepada guru dia. Saya sepengajian dengan dia, fulan. Gitu ya. Jadi tok guru apa? Al-Imam Asy-Syawi satu hari kata, jom kita pergi ke Imam Abdul Salam Ibnu Mashish rahimahullah. Moga kita insya-Allah niatkan, moga kita dapat sampai ke sana, amin rabbal alamin. Ke Murakish, ke Morocco untuk melawat para guru dan para alim ulama di sana, amin rabbal alamin. Semisal Al-Imam Al-Juzuli rahimahullah, Al-Imam Abdullah Siddiq Al-Ghumari rahimahullahu taala, syaikhul masyayikhina. Dan kemudian kata beliau, kita singgah ke rumah anak murid, ke tempat anak murid saya. Kita lawat anak murid saya namanya As-Sarifi, ma'ruf. Jadi ketika sampai ke tempat yang berhampiran dengan kawasan As-Sarifi, Al-Imam Asy-Syawi rahimahullah singgah di satu masjid, lalu dia jemput anak murid dia datang jumpa dia. Pergi panggil orang, kata, ni tok guru datang, ada di masjid fulan, datang. Tempat dia tinggi sikit, tempat tinggi, duduk atas bukit. Jadi minta untuk anak murid datang bertemu dengan tok guru. Maka As-Sarifi tak mau jumpa dengan tok guru dia, tapi dia siap makanan. Dia buat makanan semua, dia bagi. Dia tak mai dekat Al-Imam Asy-Syawi. Maka bila makanan tadi sampai, maka Imam Asy-Syawi rahimahullah bangun dan dia kata, bangun, semua bangun. Kita tak akan sekali-kali memakan makanan yang disiapkan oleh dia.
Sesungguhnya kami datang ini, kata dia, adalah untuk mengambil amanah yang telah kami titipkan kepadanya dulu. Kami amanahkan amanah kepada dia dulu. Kami nak ambil balik saja. Maka seketika itu juga As-Sarifi seakan-akan melihat seperti sedang bermimpi, melihat cahaya keluar. Bulan. Bukan cahaya. Bulan keluar daripada dadanya. Terangkat ke langit. Hilang. Maka dengan itu sebagai isyarat kepada terangkatnya hikmah daripada dadanya. Dan berterusanlah As-Sarifi dalam keadaan tersebut sehinggalah dia mati. Jadi apa? Jadi jahil. Sampai mati. Sampai berita ni kepada Al-Arif Billah Sayyidi Al-Imam Al-Ghazwani rahimahullah. Kata beliau kepada dia, ni Tok Guru kepada Imam Asy-Syawi. Sampai berita ni kepada Tok Guru dia, iaitu Al-Imam Ghazwani kata apa? Zalika jaza'u man yakfuru bi ihsani syaikhi. Ini adalah balasan kepada orang yang mengingkari kebaikan gurunya kepada dia. Dia mengkufuri nikmat kebaikan gurunya kepadanya, maka akhirnya Allah Ta'ala mencabut barakah dalam kehidupannya. Semoga Allah Ta'ala lindungkan kita daripada perkara tersebut. Amin. Ya Rabbal Alamin. Allahu Akbar. Semoga kita tak jadi orang yang lupakan para guru kita. Amin. Sila, baikkan Ustaz Saleh. Semoga kita tak jadi orang yang macam tu. Sebab tu seorang murid dia tak akan lupa untuk menyebutkan gurunya. Setiap kali mengajak dia akan sebut nama-nama gurunya. Dan orang mengenal gurunya tadi melalui lisannya murid tadi. Dan tak menjatuhkan sedikit pun kedudukan murid tadi di sisi Allah Ta'ala dan di sisi masyarakat dan di sisi anak-anak muridnya sendiri ketika dia menyebut nama gurunya. Ada orang kadang dia rasa malu nak sebut guru. Nak sebut nama guru dia pun dia malu. Kata guru saya. Sebutlah nama guru tu. Kecuali lah guru kamu satu. Seorang tu ya guru kamu. Maksudnya ma'ruf. Kalau dia sebut guru saya tadi, ma'ruf. Ada orang kadang dia sebut malu nak sebut dengan gurunya kerana mungkin gurunya lebih muda daripada dia. Maka dia sebut, telah berkata seorang guru. Malu. Kenapa? Kerana ni lebih muda daripada saya. Kalau saya sebut lagi orang kata lekeh sangat. Alah, mengaji dengan orang tu je. Ada orang macam tu. Sebut. Telah berkata guru saya. Kecuali orang ma'ruf. Tahu kata dia ni mengaji dengan siapa. Kalau disebut perkataan ni, maksudnya ini adalah yang sarif az-zihin ila hadzal rajul. Kepada makna lelaki tersebut. Itu maksudnya. Tak apa. Lalu kita kalau kita ambil itu daripada guru kita, kita sebut tu ini diambil daripada guru saya. Ini yang disyarahkan oleh para guru saya. Tengok. Boleh faham? Sebab tu antara sifat guru juga wa yanbaghi alla yata'azama 'ala al-muta'allimin. Iaitu dia tidak membesarkan diri kepada para penuntut ilmu. Yata'azam 'ala al-muta'allimin. Sombong dengan muta'allim. Sombong dengan pelajarnya. Tak. Bal yalina lahum. Bahkan dia berlemah lembut dengan mereka. Wa yatawadha' ma'ahum, dan tawadhu' dengan mereka. Ya. Faqad jaa fi at-tawadhu'i li ahadin nasi asya'u katsiratun ma'rufah. Dan dengan kelebihan tawadhu' ni akan datang kepada seseorang tersebut dengan kebaikan yang banyak. Asya' katsirah ma'rufah. Fa kaifa biha ula'i alladhina hum bimanzilah. Maksudnya kalau kita tawadhu' li ahadin nas, minta maaf. Nah, kalau datang tawadhu' tadi, jaa fi at-tawadhu' li ahadin nas asy'a' katsiratu ma'rufah. Kalau kita buat baik dengan mana-mana orang sahaja pun akan mendapatkan kebaikan. Kita tawadhu' dengan mana-mana orang pun kita akan dapat kebaikan. Bagaimana dengan haula'il ladzina hum bimanzilati auladihi? Bagaimana dengan orang yang berada pada kedudukan anak-anaknya, ma'a ma hum 'alaihi min ishtighali bil Qur'an, dan mereka pula menyibukkan diri dengan Al-Quran, dengan ilmu, dengan sesuatu yang dititipkan daripada Nabi. Wa ma'a ma lahum 'alaihi min haqqis suhbati, dan pada mereka juga ada hak suhbah, bukan hanya sebagai murid, bukan sebagai kedudukan anak-anak dia, tapi sebagai suhbah dengan dirinya, berteman dengan dirinya. Wa taraddudihim ilaihi, dan mereka juga berulang alik kepada dirinya. Wa qad jaa'a 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala linu liman tu'allimuna wa liman tata'allamuna minhu. Hendaklah kamu berlemah lembut kepada liman tu'allimuna, kepada orang yang mengajarkan kepada kita, wa liman tata'allamuna minhu, dan kepada sesiapa yang mempelajari ilmu daripadanya.
maka dia kena berlemah lembut. Wa an Abi Ayyub as-Sakhtiyani rahimahullah qala yanbaghi lil 'alim an yad'a at-turaba 'ala ra'sihi tawadu'an lillahi 'azza wa jalla. Hendaklah alim tersebut meletakkan tanah ke atas kepalanya sebagai tanda tawaduk dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. Nah. Dan insya-Allah pada minggu akan datang kita akan bicara tentang ta'dibul muta'allim. Bagaimana untuk mengajarkan para muta'allim, akan disebutkan oleh al-Imam rahimahullahu taala dalam kitab yang penuh dengan barakah ini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Saya ucap terima kasih banyak kepada semua hadirin dan juga yang mengikuti majlis pada petang ini. Moga-moga kita dapat mengambil akhlak dan adab yang mulia, khususnya kepada ahlul Quran dan juga kepada para penuntut ilmu. Moga-moga Allah Ta'ala memberikan kefahaman kepada kita semua berkat junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Zuhair Abdullah, Mudir Ma'at Tahfiz Al-Imam Syafi'i di atas anjuran bersama majlis ini. Moga-moga Allah Ta'ala memanjangkan umur beliau, memberikan kebaikan kepada beliau dan seluruh warga Matis, para muridnya, khususnya para gurunya, dengan kebaikan dunia dan akhirat. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.